Itu kaedah yang patut difahami. Dan merujuk pada kebiasaan apa yang pernah kita buat dahulu. Maksud kita ni termasuk Safwan lah. Dulu pun kaki maulid masa kecil, masih terbayang di minda saya dengan abang saudara ni, kami berdua untuk memimpin salawat Badriyah. Okey. Itu namanya pun mungkin Safwan Badri, saya tak tahu. Kita meraihkan hari tersebut, dan situasi keadaan perayaan itu sangat erat sekali hubungannya dengan ibadah. Kerana ini nampak dari sudut cara orang berpakaian datang ke majlis itu, pakai uniform ibadah. Walaupun seorang GRO sekalipun, kalau datang ke tempat majlis meraihkan Rasul, pakaian dia masuk pub ke ataupun berlainan? Tentu berlainan. Yang ini nampak pakaian itu pakaian ibadah. Kemudian isi kandungannya antara lain ialah melantunkan salawat-salawat. Ada yang syar'iyah, ada yang bid'iyah, ada bacaan mungkin Al-Quran dan sebagainya. Kesimpulannya bahawa itu situasi ibadah. Tidak ada seorang pun yang akan mengatakan bahawa meraihkan keputraan Rasul adalah tradisi atau adat. Dia tidak. Dia sebaliknya, dia ibadat. Dan untuk meraihkannya, kita bercuti ya. Kita akan cuti insyaAllah pada hari Isnin itu. Jadi berarti hari itu adalah hari Eid. Eid Miladin Nabi. Harinya itu hari Eid. Banyak sekali hari Eid, hari perayaan. Padahal hari Eid dalam Islam itu hanya dua, Eidul Fitri dan Eidul Adha. Tidak ada Eid yang lainnya. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, "Hadza Eiduna." Ini adalah Eid kita. La Eida lana illa Eidani. Tidak ada hari Eid bagi kita kecuali dua saja, yaitu Eidul Fitri dan Eidul Adha. Tidak ada Eid selain daripada yang dua itu. Anda nanti boleh rujuk kitab Riyadhus Shalihin dalam bab Eid itu. Ada hubung kait dengan Siyam dan kemudian Eid. Setelah Rasul sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, maka ada di kalangan umat Islam yang menetapkan hari-hari tertentu atau bulan-bulan tertentu sebagai hari Eid. Kalau di Indonesia disebutnya hari-hari besar Islam. So ada komitenya. Di sana disebut panitia, yaitu komiti perayaan hari-hari besar Islam, HBI, bukan HBO ya. HBI, hari-hari besar Islam. Nah, bila disebut hari-hari besar Islam, yang mana Eid Islami, Eid dalam Islam. Nah, Eid atau meraihkan hari keputraan Rasul dianggap sebagai satu Eid. Antara lain buktinya kita cuti demi untuk meraihkan hari tersebut. Dan lalu orang meraihkan dengan penuh antusias bagi menunjukkan kasihnya kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu sebuah Eid. Nah, kerana ia dimasukkan dalam agama dan dianggap sebagai ibadah, maka mesti di rad ataupun dikembalikan kepada agama. Apakah ada ke atau tidak ada?
dalil syar'inya. Sebab itu ibadah. Tadi sudah disebut bahawa dalam ibadah mesti ada perintah atau anjuran dalam syarak. Secara kesimpulannya bahawa Nabi SAW tidak pernah meraihkan hari keputraannya. Tidak pula Nabi menganjurkan para sahabat untuk meraihkan hari tersebut. Tidak pula para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in mereka mengadakannya. Demikian para tabi'in. Hingga ada di kalangan ulama mengatakan, jika sekiranya amalan itu baik, maka la sabaquna. Jika sekiranya perbuatan itu baik, tentu mereka akan mendahului kita. Jika sekiranya ada anjuran dari Rasul atau sahabat, tentu mereka akan, para sahabat dan tabi'in, mendahului kita dalam melakukan perkara tersebut. Keduanya, jika sekiranya para sahabat atau tabi'in melakukannya, tentu ia diraikan oleh orang ramai. Dan apabila ramai yang hadir, maka ia akan menjadi mutawatir riwayatnya, akan sampai kepada kita. An fulan, an fulan, an fulan, an fulan, sampailah ke kita. Pasti riwayatnya menjadi mutawatir. Satu riwayat yang diriwayatkan oleh banyak sahabat dan banyak sanad, banyak jalan. Tapi ternyata kita tidak menemuinya. Nah, ini menunjukkan bahawa perkara itu termasuk muhdatsatul umur. Perkara-perkara yang diada-adakan, perkara-perkara yang baru yang tiada contoh dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga daripada para sahabatnya. Itu poin yang pertama, ya.